al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin. Baik, alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Taala, kita sambung bacaan kitab Syama'il Muhammadiyah daripada karangan Imam At-Tirmizi rahimahullahu taala. Biasanya hari Khamis malam Jumaat di masjid ini dibacakan surah Yasin secara berjemaah. Cuma malam ni ada permintaan untuk kita sambung bacaan kitab Syama'il Muhammadiyah yang hari tu ada dibaca di masjid ni juga hari Ahad. Hari Ahad yang lalu. Kitab ni dijangka mungkin dalam kini majlis yang ke 15. Majlis yang ke 15, mungkin dalam 2 majlis lagi lepas ni, majlis ke 16, 17, insya-Allah dijangka boleh khatam. Dan saya menjangkakan insya-Allah mungkin dalam hari Ahad ni boleh khatam di sini insya-Allah. Ambil hari ni satu majlis, kemudian Sabtu lagi satu majlis, dan kemudian hari Ahad satu majlis. InsyaAllah hari Ahad tu dijangkakan boleh khatam. Okey, baik. Kita sambung. Kita masih lagi baca dalam bab 48. Kita baca dalam bab 48. Bab yang ke-48. Babu maja'a fi khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan hadis yang datang mengenai akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita dah baca hadis pertama, dah baca 2 3 4 5 6 7 8. Kita dah baca di bab ni 8 hadis. Sekarang kita sambung hadis yang ke 351. Hadis nombor 351. Kalau yang pakai buku macam saya, muka surat 301. Yang pakai buku lain boleh tengoklah. Okay. Yang pentingnya hadis nombor 351. Bab yang ke-48. وبه قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير ابن عبد الرحمن العجلي قال أنبأنا رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال قال الحسين رضي الله عنه سألت أبي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم في جلسائه فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دائم البشر سهل الخلق لين الجانب ليس بفظ ولا غليظ ولا صخاب ولا فحاش ولا عياب ولا مشاح يتغافل عما لا يشتهي ولا يؤيس منه راج ولا يؤيس منه ولا يجيب فيه أتوب ولا يخيب فيه قد ترك نفسه من ثلاث المراء والإكثار وما لا يعنيه وترك الناس من ثلاث كان لا يدم أحدا ولا يعيبه ولا يطلب عورته ولا يتكلم إلا فيما رجا ثوابه وإذا تكلم أطرق جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير فإذا سكت تكلموا لا يتنازعون عنده الحديث حديث ومن تكلم عنده أنصتوا له حتى يفرغ حديثهم عنده حديث أولهم يضحك مما يضحكون من ويتعجب مما يتعجبون من ويصبر للغريب على الجفوة في منطقي ومسألته حتى إن كان أصحابه ليستجلبونهم ويقول إذا رأيتم طالب حاجة يطلبها فأرفدوه. Baik, Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, beliau berkata, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu berkata, ini riwayat ni, riwayat abang daripada adik. Riwayat abang daripada adik. Sayyidina Hasan, abang, riwayatkan daripada adik beliau, nama Husain. Ini antara riwayat yang luar biasa. Abang riwayat daripada adik, adik pula riwayat daripada ayah. Semua ahlul bait lah, ahlul bait. Baik. Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu berkata, dia dalam hadis Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu, kesemua riwayat beliau ada 13 hadis.
Sayyidina Husain riwayat beliau ada 7 atau 8 hadis, ada antara 7 atau 8 dalam hadis lah riwayat mereka ni. Kerana ketika Nabi wafat, kedua-dua beradik ni masih kecil, cucu Nabi kecil. Ketika Nabi wafat, Sayyidina Hasan baru umur 7 tahun, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu baru umur 6 tahun ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Baik, Sayyidina Husain radhiyallahu anhu berkata, aku bertanya kepada ayahku iaitu Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah mengenai perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ayahku bersama dengan para pendengarnya, ataupun boleh juga maknanya hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan orang yang duduk bersama dengan baginda. Baik, terjemah ni boleh dua, sama ada Sayyidina Ali bersama dengan orang lain ataupun bagaimana perjalanan hidup Nabi bersama dengan orang-orang yang duduk dengan Nabi. Ayahku menjawab, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang memiliki wajah selalu ceria, bersikap mempermudahkan urusan, mempunyai perasaan yang lembut perasaannya. Sikap dan hati baginda sallallahu alaihi wasallam tidak kasar. Bukan seorang yang suka mencari gaduh ataupun menggunakan kata-kata keji. Baginda tidak berkata keji, tak kutuk orang. Tidak kutuk orang dengan menggunakan kata-kata yang keji. Nabi ada tegur orang tetapi baginda tidak menggunakan bahasa yang kasar. Baik. Baginda tidak memburuk-burukkan sesuatu, bukan seorang yang kedekut, iaitu bukan seorang yang bakhil. Baik. Memburukkan sesuatu ni macam satu perkara tu tak baik. Nabi SAW tak ada sebut-sebut bahawa benda itu tak baik, tak bagus. Macam dalam hadis ada bagi tahu, Nabi tidak pernah mencela makanan. Kalau satu makanan tu Nabi tak suka, Nabi tinggalkan, Nabi tak makan. Tapi Nabi tak cela. Juga kalau benda lain pun, perkara lain pun Nabi tak cela. Baginda SAW tidak mengambil tahu hal-hal yang baginda SAW anggap ianya sia-sia. Baginda SAW juga tidak menghampakan permintaan orang lain yang mengharapkan baginda, dan apabila tidak suka dengan permintaan itu, baginda SAW akan menolak dengan baik ataupun tidak menjawabnya. Maksudnya baginda tak bagilah kalau perkara itu tak ada, tak ada faedah. Tapi baginda punya sifat, selagi mana kalau orang minta satu perkara, kalau baginda ada, baginda bagi. Tapi kalau tak ada faedah, baginda SAW diam dan baginda tak berikan apa-apa jawapan. Baik, Rasulullah SAW melarang 3 perkara kepada diri baginda SAW sendiri, iaitu pertama bertikam lidah. Ini bertengkar, bergaduh, berdebat, walaupun pada perkara yang hak. Yang kedua, sikap selalu hendak mendapat banyak. Pertama, baginda tak suka berdebat, bertengkar. Yang kedua, baginda tidak, macam contohnya orang bagi, baginda tak minta lagi, tambah lagi. Kadang-kadang bila dah dibagi, minta lagi lebih, minta lagi, minta lagi. Tapi baginda tak suka. Banyak mana orang bagi, maka itulah baginda terima. Ini dalam bahasa Arab, sifat ini dinamakan qana'ah. Qana'ah ni maksudnya berpada dengan apa yang ada. Dan hal-hal yang tidak memberi, yang nombor 3, baginda, mana hal-hal yang tidak memberi manfaat kepada diri baginda SAW. Maksudnya baginda jauhkan diri daripada perkara yang tak memberikan manfaat kepada diri baginda. Rasulullah SAW juga melarang 3 perkara kepada umatnya, iaitu pertama, mencela seseorang, membuka aib dan mencari kesalahan orang lain. Rasulullah SAW hanya berbicara jika ia mendatangkan pahala. Apabila baginda SAW berbicara, semua orang akan mendengar, akan terpaku dan terpana, dan mereka akan berani berbicara apabila Rasulullah SAW sudah selesai berbicara. Di dalam hadis ada bagi tahu, sebenarnya dalam terjemah ni dia tak terjemah dengan sempurna semuanya. Kalau ikut kita tengok dalam terjemah tu kat dalam bahasa Arab tu kat atas tu, wa idza takallama atraqa julasahu ka'annama ala ru'usihi mutayr. Tapi dalam terjemah dia tak tulis. Dia ada terjemah ikut mafhum. Sebenarnya kalau ikut terjemah dia dalam bahasa Arabnya, apabila baginda SAW berbicara, semua orang yang mendengar akan terpaku dan terpana. Kalau boleh situ tambah sikit, tambah sikit kat situ, seolah-olah di atas kepala mereka ada burung. Seolah-olah di atas kepala mereka ada burung. Kat situ tambah sikit.
seolah-olah di atas kepala mereka ada burung, dan mereka akan berani berbicara apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah selesai berbicara. Mana para sahabat dulu bila Nabi berbicara, mereka punya hormat dengan Nabi, mereka akan diam dan tundukkan kepala kepada di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka punya diam tu sampai akan diberitahu bahawa seolah-olah atas kepala ada burung. Apa makna dia? Burung ni akan hinggap pada satu perkara benda yang mana duduk diam. Baru dia akan datang. Contoh kalau kita tengok lembu, lembu tu dah diam lama macam tak bergerak, burung tu datang hinggap. Tapi kalau lembu tu bergerak, burung tu cabut lagi, lari. Macam itulah para sahabat, seolah-olah bila mereka diam tunduk dengan Nabi cakap, seolah-olah atas kepala mereka ada burung. Baik. Bila Nabi dah diam, baru mereka cakap. Okey, baru mereka bercakap. Para sahabat radhiyallahu anhum tidak akan bergaduh di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Apabila salah seorang daripada sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam bercakap kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, mereka yang lain akan diam dan menyimak percakapannya sehingga selesai. Sesiapa yang mahu bercakap dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu mengikut giliran masing-masing. Maksudnya mereka tak akan gaduh nak cakap dengan orang lain. Satu orang cakap, yang lain diam. Lepas orang tu dah habis cakap, barulah orang lain akan bercakap. Baik. Apabila para sahabat radhiyallahu anhum mentertawakan sesuatu, baginda sallallahu alaihi wasallam juga ikut tertawa. Begitu juga baginda sallallahu alaihi wasallam akan turut kagum kepada sesuatu jika para sahabat radhiyallahu anhum mengaguminya. Ini makna nak bagi tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat begitu baik. Kalaulah contoh kata sahabat, mereka sembang-sembang sama mereka, dan kadang-kadang mereka ketawa, ada perkara lucu. Kalau Nabi duduk pun Nabi ketawa juga. Tapi Nabi tak ketawa lebih-lebih. Kadang-kadang ada orang bincang pasal perkara-perkara yang macam lucu, Nabi dengar, Nabi duduk sekali, Nabi pun ketawa juga. Kadang-kadang ada perkara yang mereka kata, oh hebatlah. Nabi pun kalau kata perkara itu hebat, Nabi pun cakap, oh yang perkara itu ialah perkara yang hebat. Macam dalam hadis ada bagi tahu para sahabat dulu pernah duduk-duduk, mereka bincang cerita zaman dulu, zaman jahiliah. Mereka kata, kita dulu apalah, dulu kita bodoh sembah berhala sekian, datang kat berhala, minta kat berhala sekian, bodohnya kita zaman tu. Maksudnya mereka bincang, ingat zaman dulu. Lepas tu mereka ketawa. Waktu tu Nabi duduk sekali, Nabi pun ketawa sekali. Maksudnya perkara tu macam lucu macam tu. Tapi sekarang alhamdulillah Allah dah bagi hidayat, mereka dah Islam. Nak bagi tahu Nabi SAW, walaupun bagi dia satu orang ketua yang begitu hebat, tetapi bila bersama dengan para sahabat, apa yang dilakukan oleh para sahabat yang tak menyalahi syariat, bagi dia juga lakukan perkara yang sama. Baik, sambung. Rasulullah SAW akan menahan sabar jika seseorang yang tidak dikenal bertanya atau berbicara kepada baginda SAW dengan cara yang kurang sopan. Malah para sahabat radhiyallahu anhum suka menghadirkan orang lain yang tak dikenal untuk bertanya dan berbicara kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini apa dia? Kadang-kadang dalam majlis Nabi, para sahabat yang biasa duduk dengan Nabi, mereka tak berani tanya kepada Nabi pertanyaan yang pelik-pelik. Secara umum sahabat hormat dengan Nabi. Tapi kadang-kadang ada pertanyaan dalam hati mereka yang terbuku, tapi nak tanya segan. Sebab kerana malu dengan Nabi. Tapi kadang-kadang dalam majlis Nabi, saya juga pernah cerita di masjid, di dalam majlis lain sebelum ni pun, kadang-kadang ada orang badui datang. Orang badui ni orang Arab kampung. Orang badui ni dia sifat dia kasar. Dia baik hati tetapi lurus orang dia. Kadang-kadang dia main terjah je majlis, tanya depan Nabi soalan-soalan yang kadang-kadang memang soalan yang orang lain malu nak tanya. Tapi kadang-kadang soalan tu bagus. Soalan tu bagus. Sahabat bila tengok dia tanya, sahabat kata, Allah, selambanya dia. Dia tanya macam tu. Tapi kadang-kadang soalan dia bagus. Jadi kadang-kadang dengan sebab soalan dia tu, orang lain pun dapat manfaat daripada pertanyaan dia tu. Maka kerana itu kadang-kadang sahabat, mereka suka ada orang luar datang, tanyakan Nabi soalan yang mereka nak tahu. Kalau mereka tanya, malu. Tapi kalau ada orang luar tanya, dia selamba, mereka pun dapat jawapan. Kan? Macam saya pernah cerita kat masjid sebelum ni, pernah dalam majlis Nabi, Nabi tengah khutbah atau tengah ceramah, satu orang sahabat badui datang. Sampai tiga kali dia bangun dan tanya kat Nabi, wahai Rasulullah, kiamat bila? Lepas tu Nabi tanya, apa persiapan kau? Dan banyak lagi hadis-hadis yang lain yang ditanya oleh para sahabat radhiyallahu anhum
Maksudnya orang-orang yang luar datang. Baik. Sehingga kan para sahabat suka kot-kot kalau ada orang luar datang tanya soalan. Baik. Rasulullah SAW berkata, bantulah si peminta hajat ini sekiranya kamu melihat, sekiranya kamu semua melihat dia sedang berusaha mengharapkan hajatnya. Maksud Nabi kata kalau ada orang ada apa-apa hajat yang dia nak sampaikan, yang kamu lihat bahawa dia mungkin malu nak sampaikan, tolong sampaikan pada aku. Wala yaqbalu thana'a illa min mukafiq wala yaqta'u ala ahadin hadithahu hatta yajuza fayaqta'uhu binahin aw qiyam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya menerima pujian daripada orang yang pernah mendapat pertolongan baginda sallallahu alaihi wasallam, dan pujian itu wajar dan tidak berlebihan. Baginda terima pujian orang kalau memang pujian itu kena pada tempat dia. Kadang-kadang ada orang dipuji orang, puji kerana nak bodek. Orang tu tak pernah buat sekian, dia kata buat. Tapi Nabi tak suka. Kalau memang perkara tu Nabi buat, orang tu puji, okay, tak apa. Tapi kalau puji lebih-lebih, Nabi akan tak suka. Nabi tak suka puji lebih-lebih. Sebab tu ada disebutkan bahawa satu orang yang puji engkau pada perkara yang kau tak buat, hakikatnya ialah dia hina engkau. Kan? Man madahaka bima laysa fika fahuwa dhammak. Siapa yang puji kau pada perkara tak ada pada kau, sebenarnya dia bukan puji kau, dia ialah hina kau. Kan? Orang tu tak baik, tapi dia tahu kau ni baik betul, kau ni suka bagi. Kadang-kadang sebenarnya dia nak kritik, dia nak rendahkan orang tu. Kadang orang tu kedekut, dia saja kata kat orang tu, dia tahu kau ni pemurah betul. Sebenarnya tujuan dia nak hina orang tu. Jadi Nabi hanya terima pujian yang memang bertepatan kalau memang Nabi lakukan perkara itu. Baik. Baginda SAW tak memotong percakapan seseorang, namun jika orang itu berbicara sehingga melampaui batas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mementi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan meminta dia berhenti bercakap, atau baginda sallallahu alaihi wasallam akan beranjak pergi. Kalau orang cakap, Nabi tak potong cakap, Nabi biar dia habis cakap. Tapi kalau dia melampaui batas, apa makna melampaui batas? Mungkin tengah-tengah cakap, tengah-tengah cakap tiba-tiba dia kutuk orang pula, ataupun dihina orang, ataupun dia cakap perkara maksiat, Nabi terus suruh dia berhenti. Ataupun kalau Nabi tak suruh dia berhenti, Nabi tinggalkan dia. Nabi bangun, Nabi tinggalkan dia. Jadi kalau cakap perkara tu yang tak ada masalah, Nabi terus dia dengar. Baik. Wabi qala haddatsana, hadis ni yang panjang ni nak bagi tahu betapa tawaduknya dan betapa tingginya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabi qala haddatsana Muhammad bin Bashar qala haddatsana Abdul Rahman bin Mahdi qala haddatsana Sufyan an Muhammad bin al-Munkadir qala sami'tu Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma yaqul ma su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu faqala la. Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu, beliau berkata, apabila diminta atau ditanya sesuatu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalipun tidak pernah berkata tidak. Ini secara umumnya Nabi kalau orang minta atau tanya, Nabi tak ada kata tak ataupun tak nak, tak boleh. Tu Nabi tak kata tak boleh. Sama ada kalau Nabi ada, Nabi bagi. Kalau Nabi tak ada, Nabi akan bagi perkataan yang baik kat dia. Nabi akan jawab dengan perkataan yang baik. Baik. Wa bi qala haddathana Abdullah ibn Imran Abu al-Qasim al-Qurashi al-Makkiyyu qala haddathana Ibrahim ibn Sa'd an ibn Shihab an Ubaydillah an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nasi bil khair wa kana adwaja wa kana ajwada ma yakunu fi shahri Ramadan hatta yansalikh fayati Jibril fayaridu alaihi al-Quran فإذا لقيه جبريل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Ibn Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling banyak berbuat kebaikan. Baginda sallallahu alaihi wasallam akan membuat lebih banyak kebaikan sepanjang bulan Ramadan. Baginda punya sifat pemurah paling banyak sekali dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan lah baginda paling pemurah, tak paling banyak melakukan kebaikan. Nabi memang pemurah, tapi paling pemurah Nabi dalam bulan Ramadan. Pada bulan Ramadan, malaikat Jibril alaihissalam datang membacakan Al-Quran kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Apabila oleh sebab itu, apabila ditemui oleh malaikat Jibril alaihissalam,
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat lebih banyak kebaikan daripada angin yang berhembus. Maksudnya baginda menjadi lebih pemurah melebihi daripada angin yang bertiup. Ni bila Jibril alaihissalam lagi banyak datang. Dalam bulan Ramadan, Jibril alaihissalam datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril akan bacakan Quran kepada Nabi. Nabi akan dengar, lepas tu Nabi pula baca, Jibril semak. Jibril baca, Nabi dengar dan Nabi hafal. Lepas tu Nabi baca, Jibril pula semak. Ini amalan ini kita sebut dengan nama tadarus. Tadarus atau juga dipanggil mudarasah. Mudarasah atau tadarus, samalah. Jadi ini Nabi buat dengan Jibril. Dan ini Jibril akan datang secara umumnya ialah iaitu dalam bulan Ramadan paling banyak sekali. Tapi bila dalam bulan Ramadan, bila hari demi hari, lagi-lagi bila di akhir bulan Ramadan, Jibril akan lebih kerap datang. Bila Jibril lebih kerap datang lagi-lagi akhir bulan Ramadan, semakin banyak Jibril datang, maka semakin lagi Nabi makin pemurah, makin pemurah, makin pemurah. Waktu tu Nabi bagi orang banyak betul. Sampai kadang-kadang Nabi bagi sampai 10,000 dirham. Apa harta yang Nabi dibawa kepada Nabi, Nabi bagi berdorang. Sampai tak tinggal sikit pun Nabi bagi semua. Dan sehingga diumpamakan Nabi begitu pemurah melebihi daripada angin yang bertiup. Maksudnya seolah macam angin tu bertiup laju, macam itulah pemurahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Wa bihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Ja'far bin Sulaiman an Thabitin radhiyallahu rahimahullah. Sabit ni Sabit Bunani. Sabit Bunani ni anak murid Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yadakhiru shay'an li ghadin. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak pernah menyimpan apa-apa sebagai bekalan keesokan hari untuk diri baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak pernah simpan makanan untuk esok. Kalau makanan hari ini ada, Nabi habiskan. Dan Nabi tak simpan untuk besok. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, ini sifat takwa, tawakul, takwa dan tawakal yang tinggi. Ini kita tak mampu tahap ni. Sebab kalau kita pergi rumah kita, peti ais kita penuh. Dan memang kalau kita beli barang pun beli barang seminggu. Adakah salah? Tak salah. Tetapi cuma Nabi SAW punya tawakal, tawakal paling tahap tinggi. Dan memang betul tawakal punya. Maka Nabi tak simpan barang untuk besok. Seolah-olah untuk Nabi, kalau itu dilakukan bertentangan dengan tawakal. Tapi kalau kita tak ada masalah. Tapi ada juga para wali Allah atau orang yang rapat dengan Allah Ta'ala, mereka tak simpan barang untuk besok. Kalau hari ini dapat, hari ini habis. Hari ini juga habis. Sebab tu isteri Nabi macam Aisyah pun, kalau dapat harta, hari itu juga habis. Orang sampaikan pernah sekali Aisyah radhiyallahu anha, beliau dapat dalam satu hari itu dekat 100,000 dirham. Hari itu juga semua belanja habis. Bila dekat nak buka puasa, beliau panggil hamba beliau. Ada tak lagi makanan? Hamba dia kata, wahai puan, saya ingat puan tak puasa hari ini. Kalau saya tahu, saya dah simpankan untuk puan. Tadi dah habis belanja semua. Itu orang hebat lah. Orang yang hebat. Kan? Sebenarnya tak salah untuk simpan. Cuma ini sifat orang yang tawakul dia tinggi. Tawakal dia tinggi. Baik. Tak simpan langsung kan. Kita tak mampulah. Kita tak mampu. Baik. Wa bi qala haddatsana Harun bin Musa bin Abi Alqamah Al-Madini qala haddatsani Abi an Hisham bin Sa'd an Zaid bin Aslam an abihi. Abihi di sini maksudnya Aslam. Ayah dia nama Aslam, Zaid bin Aslam, daripada ayahnya Aslam. Aslam ni ialah pembantu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, antara khadim Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu anna rajulan jaa'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam fasalahu an yu'tiya. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma 'indi shay' walakin ibta' alai. Fa idza ja'ani shay'un qadaytu. Faqala Umar ya Rasulullah qad 'ataita. Fama kallafaka Allah ma la taqdiru alai. Fakariha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaul Umar. Faqala rajulun min al-ansar ya Rasulullah anfiq wa la taqaf min dhil 'arshi iqlala. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وعرف في وجه البشر لقول الأنصار ثم قال بهذا أمرت. سيدنا عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه beliau meriwayatkan seseorang datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
lalu meminta baginda sallallahu alaihi wasallam supaya memberinya sesuatu. Yalah, dia minta, mungkin minta makanan atau mungkin minta duit, minta baranglah, minta barang. Lapar, minta makanan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada orang itu, "Aku tak memiliki apa-apa pun. Kamu belilah sesuatu dan serahkan pembayarannya kepadaku. Apabila sudah ada rezeki, nanti aku akan membayarnya." Ini apa maksudnya? Nabi kata, sekarang ni aku tak ada apa-apa pun tangan aku. Makanan tak ada, duit pun apa pun tak ada. Tapi Nabi kata, kau pergi kedai, beli barang kat kedai, dan barang tu letak nama aku. Barang tu letak nama aku. Kan macam tu kan? Maksudnya biar aku tanggung barang tu. Nanti bila aku dah ada duit, aku akan bayar kat orang tu. Mana pergilah jumpa sesiapa kedai ke apa ke, beli barang, jual, bukan jual, maksudnya beli dengan nama aku. Itu maksud dia. Baik. Ini Allah Akbar. Maksudnya Nabi tak ada, tapi Nabi usaha juga bantu. Tu nak ceritanya. Sampaikan Nabi kata, tak ada sekarang, tapi pergilah beli. Aku tanggung. Aku tanggung barang yang kau nak beli. Kan? Macam kalau kita lah kadang-kadang kan, orang susah datang, kita kata dengan orang tu, sekarang tak ada, tapi kau pergi kedai tu, ambil barang apa nak ambil, nanti letak kat buku dia, letak nama aku. Orang tu habis satu kedai dia borong. Tapi ni zaman tu pun, zaman ni zaman sahabat kan. Sahabat punya sifat ialah tak ambil kesempatan. Ni zaman dulu. Orang yang bagi pun tak ada ambil kesempatan, tak ada tujuan. Orang yang terima pun tak ada ambil kesempatan. Zaman sekarang iman lemah, jadi kadang-kadang ada berlaku, kadang ambil kesempatan. Okay, baik. Lalu Umar radhiyallahu anhu berkata, "Wahai Rasulullah, Tuan telah memberi sesuatu kepada orang itu. Allah Ta'ala tidak membebani diri Tuan dengan sesuatu yang tidak mampu Tuan lakukan." Ini Sayyidina Umar kata ni, "Tuan, kenapalah Tuan susah-susah sangat? Sebelum ni Tuan dah pernah bagi kat dia dah. Ini datang minta lagi. Ini datang minta lagi. Jadi kenapa Tuan susahkan diri sangat sampai nak bagi dia macam tu?" Sayyidina Umar kata, "Sebenarnya betul lah. Kan dah Tuan tak ada, tak apalah." Kan? Ataupun maksud Sayyidina Umar, Tuan dah bagi itu maksudnya, Tuan dah layan dengan baik, itu pun dah okey. Walaupun Tuan tak bagi, tapi kalau Tuan dah layan dengan baik, itu pun dah okey. Kan? Jadi Rasulullah SAW tak senang dengan kata-kata ucapan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Maka seseorang daripada kaum Ansar, seseorang daripada kabilah Ansar pun berkata, "Wahai Rasulullah, berinfaklah dan jangan bimbang akan kurniaan daripada Allah pemilik arasy." Rasulullah SAW tersenyum sehingga kelihatan keceriaan di wajah baginda SAW kerana mendengar kata-kata orang Ansar itu. Baginda SAW pun bersabda, "Demikianlah aku diberikan perintah untuk berinfak." Maknanya memang aku diperintahkan oleh Allah untuk sentiasa berbelanja bantu orang. Infak di sini maksudnya bantu orang. Infak mana belanja? Mana belanja untuk bantu orang. Baik. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Ta'ala, para ulama sebutkan, kalau satu orang tu nak harta dia bertambah, ialah cara dia ialah selalu bantu orang. Orang yang selalu bantu orang, maka harta dia tak akan berkurang. Bantu orang ni, harta tak akan berkurang. Kadang-kadang kita rasa bila bantu orang, harta kurang. Tapi dalam hadis bagi tahu, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersumpah, siapa yang bantu orang, Nabi kata, sekali-kali harta dia tak akan berkurang, bahkan makin bertambah. Cuma yang tinggal keyakinan kita sama ada nak lakukan ataupun tidak lakukan. Baik. Wa bi qala hadathana Ali ibn Hujrin qala anba'ana Syarikun an Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil ani Rubayyah binti Muawid ibn Afra qalat ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi qina'in min rutabin wa sini lebih tepat baca ajrin, wa ajrin zubin fa'atani mil'aka fihi huliyan wa dhahaban. Sayyidatina Rubayyah ini sahabiah ni sahabiah kecil ni, zaman Nabi dia kecil lah, tapi waktu ni dia dah tua dah. Sayyidatina Rubayyah binti Muawid bin Afra radhiyallahu anhuma, kerana beliau dan ayah beliau sahabat, tapi yang riwayatkan hadis ni, Rubayyah ni perempuan, dan beliau dan ayah beliau dua-dua sahabat. Maka kita baca radhiyallahu anhuma. Rubayyah binti Muawid bin Afra radhiyallahu anhuma beliau berkata, "Aku datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa sepiring kurma yang baru masak." Tuan-tuan tulis sikit, kurma baru masak di sini maksudnya rutab. Aku bawa kepada Nabi rutab.
hadiahkan pada Nabi. Sebenarnya yang bawa ni waktu ni dia budak lagi. Dia mungkin waktu ni umur dalam 6-7 tahun atau mungkin tak sampai 10 tahun lagi, budak-budak kecil. Bila mereka punya kurma dah berbuah, zaman dulu, zaman sahabat, bila kurma mereka dah tumbuh buah, mula-mula buah tu, sahabat akan buat apa? Mereka akan ambil yang buah yang pertama tu, bawa, bagi pada budak kecil, bawa pada Nabi, hadiah kat Nabi. Supaya Nabi resmikan makan. Ataupun kalau Nabi tak makan pun, Nabi akan doakan. Jadi ini yang, jadi dia punya, apa, dia punya mak dia ni, dia punya mak dia, ayah dia, ayah dia bila dapat kurma, ayah dia letak dalam piring, panggil anak kecil dia, tapi bawa pada Nabi. Dia bawa, bawa pada Nabi SAW. Baik. Jadi dia telah bawa sepiring kurma rutab, bawa sepiring kurma rutab dan qita' kecil, iaitu sejenis mentimun yang berbulu halus. Ni maksudnya timun, timun yang besar tu, timun panjang tu. Timun panjang, bukan yang timun kita pakai yang ni tu, timun panjang yang besar tu. Timun panjang yang besar tu, jadi dia punya yang buah yang pertama tu yang keluar. Jadi macam buah tu ada berbulu-bulu sikit, jadi yang buah tu dibawa oleh Nabi SAW. Mari dia bawa dua jenis buah, satu kurma rutab dan juga bawa apa, timun, timun panjang tu. Okey, baik. Baginda SAW membalas dengan memberiku segenggam barang perhiasan dan emas. Waktu tu ada ada orang datang bawa kepada Nabi hadiah, hadiah emas dan juga harta lain. Jadi bila budak kecil datang, apa Nabi buat? Nabi terima apa yang dia bagi dan Nabi ambil segenggam emas atau apa-apa perhiasan Nabi bagi kat dia. Okey, baik. Nak bagi tahu bahawa Nabi balas perbuatan itu, akhlak Nabi SAW. Baik. Wa bi qala hadathana Ali ibn Khashram wa ghairu wahid qalu hadathana Isa ibn Yunus an Hisham ibn Urwah an abihi, abihi di sini maksudnya Urwah, Urwah bin Zubair, an Aisyah radhiyallahu anha, ibn Aisyah radhiyallahu anha. Urwah bin Zubair ni anak saudara Aisyah. Urwah bin Zubair anak saudara Aisyah. Dia ni anak berasma, Asma kakak Aisyah. Asma kahwin dengan Abdullah bin Asma kahwin dengan Zubair bin Awam. Hasil perkahwinan Asma dengan Zubair bin Awam dapat anak. Antara anak dia Abdullah, Abdullah bin Zubair. Ibu dia Asma. Abdullah bin Zubair tu anak saudara Aisyah. Abdullah bin Zubair ada adik. Adik dia nama Urwah. Urwah bin Zubair. Tapi Urwah ni tak sahabat. Kerana apa? Urwah ni lahir lambat. Lepas Nabi dah wafat, tahun 21 Hijrah, 10 tahun lepas Nabi wafat, baru Urwah ni lahir. Jadi Urwah tak sahabat. Tetapi abang dia, Abdullah bin Zubair, sahabat. Abang dia, Abdullah bin Zubair, sahabat. Urwah bin Zubair tak sahabat. Dia tabi'i. Urwah bin Zubair ni banyak riwayatkan hadis. Tapi dia banyak riwayatkan hadis daripada makcik dia. Makcik dia ialah Aisyah. Aisyah radhiyallahu anha. Okay, baik. Aisyah, kita baca hadis. Annan Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yakbalul hadiyah wa yuthibu alaiha. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, beliau meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima hadiah dan membalas tiap pemberian itu dengan memberinya hadiah lagi. Ini antara akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda kalau terima hadiah, orang bagi Nabi hadiah, Nabi akan balas balik hadiah tu kat orang. Sebenarnya ini akhlak yang paling tinggi. Sebenarnya sunnah ialah kalau orang bagi kita hadiah, kita hadiah dia balik. Ini sunnah, akhlak yang paling tinggi. Tapi katalah kita tak mampu, tak ada barang kat rumah kita, atau kadang-kadang kita nak bagi, tak ada apa barang kita nak bagi yang kita rasa mungkin sesuai nak bagi kat dia. Nabi kata, kalau ada orang hadiah pada kamu satu benda, sebaik-baiknya kamu hadiahkan dia balik. Kalaulah kamu tak mampu untuk hadiahkan pada dia, maka kamu doalah untuk dia. Dan dalam hadis ada bagi tahu doa yang paling baik kalau satu orang bagi pada kita ialah dengan doakan jazakumullahu khairan. Nabi beritahu dalam hadis, man suni'a ilaihi ma'ruf faqala li fa'ili jazakallahu khairan faqad ablagha fi thana. Nabi kata siapa yang orang buat baik kat dia lalu dia ucap pada si pelaku tu jazakallahu khairan, semoga Allah balas pada kau kebaikan, maka dia telah memuji orang tu dengan pujian yang paling hebat, paling tinggi. Maka kalaulah kita tak mampu nak balas hadiah orang, paling kurang kita doakan dia. Maka doa yang boleh diamalkan, bahkan diajar juga oleh Nabi, ialah jazakallahu khairan. Kalau perempuan, jazakillahu khairan. Tapi kalau kita baca jazakumullahu khairan pun tak ada masalah.
Senang baca jazakumullahu khairah. Senang, senanglah. Kalau lelaki jazakallahu khairah, kalau perempuan jazakillahu khairah, kalau ramai jazakumullahu khairah. Baik. Jadi itu antara hadis berkenaan dengan apa nama balas kebaikan orang. Sambung. Okey, wabihi bab yang ke-49. Jadi kalau orang buat baik, sunat kita balas hadiah. Kalau orang bagi hadiah, balas balik hadiah. Apa-apa hadiah kat rumah kita bagi. Kalau tak mampu, paling kurang doakan dia. Dan paling sebaik-baiknya doakan dia ialah dengan ucap jazakallahu khairan dan juga dengan doa yang lain. Sambung. Okey, bab yang ke-49. Bab yang ke-49, babu ma jaa fi haya'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Okey, sifat malu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan hadis berkenaan dengan sifat malu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi qala hadathana Mahmud ibn Ghailan, qala hadathana Abu Daud, qala hadathana Syu'bah. Ha, Syu'bah ni perawi hadis besar, Syu'bah bin Hajjaj. An Qatadah, Qatadah ni tabi'i. Qala sami'tu Abdullah ibn Abi Utbah yuhadithu an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah kana sallallahu alaihi wasallam ashadd haya'an min al-adra'i fi khidriha wa kana idha kariha shay'an 'arafnahu fi wajhihi. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, Abu Sa'id Al-Khudri ni nama sebenar beliau ialah Sa'ad bin Malik bin Sinan. Ni nama sebenar Abu Sa'id Al-Khudri. Orang biasa panggil Abu Sa'id Al-Khudri. Nama sebenar beliau ialah Sa'ad bin Malik bin Sinan. Beliau daripada kabilah Khudrah. Khudrah ni antara pecahan Khazraj. Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang lebih pemalu daripada gadis perawan di kamar hiasnya. Ini terjemahan ni macam susah faham sikit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah seorang yang lebih pemalu daripada ini tuan-tuan kalau nak terjemah bahasa Melayunya, lebih pemalu daripada anak gadis yang berada dalam biliknya. Terjemah macam tu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih pemalu lebih daripada anak gadis yang berada dalam biliknya. Dalam bilik khas untuk dia. Baik. Ini apa dia? Sebenarnya ni nak beritahu zaman Nabi. Zaman dulu wanita Arab, zaman dulu wanita ialah mereka tak biasa keluar rumah kalau tak ada urusan zaman dulu. Lagi-lagi mereka begitu jaga kalau anak gadis yang belum kahwin. Anak gadis lebih-lebih lagi jarang keluar rumah. Yang mana belum kahwin, anak dara lah, anak dara jarang keluar. Jadi anak dara biasa duduk kat mana? Duduk dalam bilik je. Dia duduklah rumah, tapi banyak ni duduk masa tak keluar rumah. Dah kahwin lah kalau kerana dia ada keluar rumah. Tapi zaman Nabi, wanita gadis yang anak dara jarang keluar rumah. Jadi anak dara ni zaman dulu, zaman Arab, bila orang datang pun dia ni kadang tak mudah-mudah keluar dan tak ada pun nak keluar balik tirai. Duduk dalam dia. Nak bagi tahu begitu mahalnya maruah zaman tu. Sekarang lain. Sekarang ni akhlak makin jatuh dan menyebabkan anak gadis keluar begitu banyak. Jadi dalam hadis pun ada beritahu di antara tanda kiamat ialah bila wanita terlalu banyak keluar. Itu ada dalam hadis ni disebutkan. Jadi Nabi dalam sehinggakan diberitahu perumpamaannya, Nabi begitu pemalu lebih daripada anak gadis yang duduk dalam rumah. Apabila baginda SAW tak menyukai sesuatu, maka kami akan dapat melihatnya pada riak wajah Nabi SAW. Apa maksudnya? Kalau Nabi tak suka tu benda, kerana Nabi tak cakap benda tu. Kadang satu perkara Nabi tengok, Nabi tak suka, Nabi tak cakap, Nabi diam je. Tetapi para sahabat sedar, wajah Nabi berubah. Wajah Nabi SAW berubah. Ini secara umumnya, kadang-kadang Nabi ada tegur, tetapi kerana Nabi diam je. Tetapi wajah Nabi berubah. Para sahabat faham, Nabi kerana Nabi nak jaga hati orang tu, Nabi tak tegur. Baik, sambung. Wa bi qala hadathana Mahmud ibn Ghailan qala hadathana Waqi'un qala hadathana Sufyan an Mansurin an Musa ibn Abdullah ibn Yazid al-Khatmi an Maula li Aisha qala qalat Aisha radhiyallahu anha ma nadartu ila farji Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aw qalat ma raaitu farja Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qad. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, beliau berkata, aku tak pernah melihat kemaluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau Aisyah radhiyallahu ta'ala anha berkata, aku tak pernah sekali pun melihat kemaluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya sedangkan Aisyah ni isteri Nabi. Secara umumnya maknanya suami isteri, maknanya melihat aurat tu perkara biasa. Tetapi dan perkara itu dibenarkan. Kalau dalam kitab fiqah pun disebutkan bahawa
seluruh suami boleh lihat seluruh badan isteri dan isteri boleh lihat seluruh badan suami. Itu dari segi hukum. Ha, tetapi dari segi adabnya ialah yang Nabi tunjukkan adab yang paling tinggi. Dalam hadis ni Aisyah kata bahawa aku tak pernah tengok kemaluan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat lain ada sebutkan bahkan Nabi pun tak pernah lihat kemaluan aku. Ha, mana saling. Nabi tak pernah dalam hadis ni bagi tahu faraj, tapi dalam hadis lain Aisyah gunakan bahasa kinayah, bahasa kiasan. Apa Aisyah kata? Aku tak pernah tengok Nabi punya, Nabi tak pernah tengok aku punya. Ha, itu dalam hadis lain. Ma ra'aitu min Rasulillah wala ra'a Rasulullah minni. Itu dalam riwayat lain. Ha, ini kalau kita nak fikir suami isteri sukarlah. Orang dah kahwin paham. Ha, tetapi nak bagi tahu ni adab yang begitu tinggi dan betapa pemalunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, sambung. Babu majaa dah azan. Minta azan lu, minta muazin azan. Minta muazin, minta azan segera. Lepas tu kita sambung sikit lagi insya-Allah ni bab pasal apa nama ni? Bab pasal bekam. Allahumma salli ala sayyidina Allahumma rabba ta'atim innaka la tukliful mi'ad. Okey, sambung bab yang ke-50. Babu maja'a fi hijamati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan hadis yang datang mengenai bekam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, wa bi qala hadathana Ali ibn Hujr qala hadathana Ismail ibn Ja'far an Humaydin qala su'ila Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an kasbil hajjam faqala ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajamahu Abu Taibah fa amara lahu bi sa'aini min ta'am
wa kallama ahlah fa wada'u anhu min kharaji wa qala inna afdala ma tadawaitum bihi al-hijama aw inna min amthali ma tadawaitum bihi al-hijama. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, beliau ditanya mengenai upah berbekam. Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri pernah berbekam. Ni kenapa orang tanya pasal, maksudnya pendapatan bekam, orang berbekam pendapatan tu macam mana? Sebab kerana dalam hadis lain Nabi ada bagi tahu bahawa kasbul hajjam khabith. Maksudnya pendapatan tukang bekam ni pendapatan yang rendah. Yalah, kan kerja ni ada macam-macam. Ada kerja yang orang pandang tinggi, ada kerja yang orang pandang rendah. Tapi dari seginya semua halal. Tapi Nabi ada bagi tahu antara kerja yang macam rendah ialah kerja tukang bekam. Ialah macam dia terlibat dengan benda kotor kan. Ambil darah kotor kan, keluarkan darah kotor orang. Tapi halal tak halal? Sebab itu Nabi ada bagi tahu maknanya kasbul hajjam khabith. Maknanya pendapatan orang tukang bekam ni rendah, pendapatan tu rendah. Ialah contoh macam kita nak mudah faham, maafkan saya, tapi kadang ialah satu kadang orang macam orang kerja ambil sampah kan. Orang kerja macam contohnya orang kerja angkat-angkat sampah kan, dia jual. Kadang kita pandang rendah perbuatan tu, tetapi sebenarnya selagi halal boleh. Jadi itu saja. Tapi kadang-kadang bila orang tu orang tinggi, kalau orang yang hebat, orang yang dipandang tinggi, kalau dia buat macam tu, orang akan pandang rendah dia. Jadi Nabi nak bagi tahu kalau orang yang orang pandang hormat, maka jangan buat kerja tu. Jangan buat kerja tu. Kan? Jadi kadang tak sesuai. Tak apa-apa sesuai. Jadi itu. Jadi sampaikan orang tanya pada Anas bin Malik, beliau ni sahabat Nabi, kena macam mana dengan pendapatan berbekam ni? Beliau kata bahawa Rasulullah sendiri pernah berbekam. Baginda sallallahu alaihi wasallam dibekam oleh Abu Taibah, Sayyidina Abu Taibah radhiyallahu anhu. Abu Taibah ni hamba Abu Taibah ni ialah satu orang hamba zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Asal nama dia Nafi', ada kata nama Nafi' nama dia. Sesudah itu baginda sallallahu alaihi wasallam memerintahkan supaya diberikan kepada Abu Taibah dua sa' makanan, iaitu berupa kurma. Diberikan kepada dia dua sa' kurma. Dua sa' ni maknanya dua gantang. Lepas dari itu Nabi perintahkan supaya Abu Taibah ni diberi upah dua gantang kurma. Dua gantang kurma. Baginda SAW juga berbincang dengan Tuan Abu Taibah supaya dia mengurangkan jumlah pajak yang perlu dibayar oleh Abu Taibah. Akhirnya mereka mengurangi jumlah pajaknya. Okey. Jadi Nabi SAW, Abu Taibah ni Nabi bagi pada dia upah berapa? Dua gantang. Dua gantang kurma. Satu gantang kurma berapa lebih kurang? Satu gantang bersamaan dengan 4 cupak. Satu gantang bersamaan dengan 4 cupak. Satu cupak sekitar lebih kurang 700 gram. Maka satu gantang ialah bersamaan dengan hampir 3 kg. Jadi Nabi SAW bagi pada dia kurma seberat lebih kurang, seberat lebih kurang hampir 3 kg lebih kurang. Maknanya dua gantang bagi pada dia. Dan lepas tu Abu Taibah ni hamba. Oleh kerana dia ni hamba, dia ni bekerja cari pendapatan. Dan tuan dia letakkan syarat setiap hari supaya Abu Taibah ni bila kerja setiap hari kena bayar pada tuan dia tiga gantang kurma. Satu hari tiga gantang. Faham ke tuan-tuan? Abu Taibah ni kerja, dia ni hamba, dia ada tuan dia. Jadi dia ni bekerja dengan orang lain. Tuan dia letakkan syarat, kalau kau nak kerja dengan orang lain boleh, tapi syarat dia setiap hari kau kena bayar pada kami sebahagian pendapatan kau tu bagi pada kami. Tapi tuan dia letak tinggi juga, satu hari kena bagi tiga gantang kurma dekat tuan dia. Sebab zaman dulu diorang dapat upah bukan macam kita sekarang upah duit. Zaman dulu dapat upah per hari, dan juga upah zaman dulu ialah makanan kurma. Jadi tuan dia letakkan syarat satu hari kena bagi apa, tiga gantang kurma. Sedangkan kadang Abu Taibah dapat sikit je. Tu lepas tu Abu Taibah ni dalam riwayat lain sebutkan dia mengadu dengan Nabi. Dia tu, hai Rasulullah, tolonglah cakap pada tuan saya. Tuan dia pun sahabat juga Islam. Supaya pujuk tuan saya, kurangkan sikit saya punya bayaran. Pajakan tiap hari tu kurangkan sikit. Nabi pun pujuk tuan dia. Oleh kerana Nabi dah bagi rekmen, nak tak nak tuan dia terima lah. Jadi daripada tiga gantang, kurang dua gantang. Mereka kurang jadi kurang segantang, jadi dua gantang. Jadi berkat daripada rekmen Nabi SAW. Okey, baik.
Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik cara untuk kamu berubat adalah dengan berbekam. Ataupun perawi ada sikit ragu, syak, berbekam adalah sebaik-baik proses berubat untuk kamu semua. Ha, jadi antara perubatan yang terbaik ialah dengan berbekam. Ha, jadi sewajarnya orang Islam, setiap diri kita, daripada masa ke semasa ada bekam. Tapi jangan selalu sangat. Jangan selalu sangat. Ada ditulis dalam kitab bahawa berbekam ni ialah paling kurang setahun sekali ataupun baiknya 6 bulan sekali. Kalau lagi banyak, jangan banyak sangat lah. Jangan banyak sangat. Ni dalam kitab tulis lah. Paling kurang bekam 6 bulan sekali. 6 bulan sekali. Ataupun paling kurang setahun tu sekali. Bekam. Dia antara amalan yang sunnah. Amalan yang sunnah ni. Jadi dalam hadis ni maknanya Nabi sendiri bagi tahu kan. Bukan saya bagi tahu, bukan orang lain bagi tahu dan bukan mana-mana doktor bagi tahu. Yang bagi tahu ni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi bagi tahu daripada Allah Taala. Apa dia maknanya perubatan yang paling terbaik ialah apa berbekam. Maka sewajarnya setiap orang Islam daripada masa ke semasa kena ada bekam. Cuma janganlah selalu sangat. Tapi ada lakukan berbekam. Baik, sambung. Wa bi qala hadatsana Amr ibn Ali qala hadatsana Abu Daud qala hadatsana Warqa ibn Umar an Abdul A'la an Abi Jamilah an Ali radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajam wa amarani fa ataitul hajjam ajrah. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam dan menyuruh aku untuk memberikan upah bekam. Lalu aku memberi upahnya kepada tukang bekam itu. Sebab kerana Sayyidina Ali kan duduk dekat dengan Nabi, duduk sebelah rumah Nabi, kerana Nabi SAW suruh Sayyidina Ali bagi upah pada tukang bekam tu. Baik. Wa bi qala haddathana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddathana Abdah an Sufyan ath-Thawri an Jabir an Ash-Sha'bi an Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma qala innan nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama 'ala al-akhda'in wa bayna al-katifain wa a'ta al-hajjama ajrah walau kana haraman lam yu'ti. Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu ma beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam di dua urat sisi tengkuk dan di antara dua bahu. Di antara dua urat sisi tengkuk dan antara dua bahu. Lepas ni saya tunjukkan. Baginda sallallahu alaihi wasallam memberi upah kepada tukang bekam itu. Jika berbekam itu haram, baginda sallallahu alaihi wasallam pasti tidak memberi sebarang upah. Maknanya kalau berbekam boleh ambil upah. Berbekam boleh ambil upah, tak ada masalah kan? Ya, sebab kerana ada orang sangka bila Nabi kata berbekam ni macam bukan, Nabi kata upah bekam tu tak baik, ada orang ingat ke haram. Dia tak haram, cuma nak bagi tahu pekerjaan tu. Pekerjaan tu. Tetapi amalan berbekam adalah sunnah. Baik. Okey, Nabi bekam kat mana? Nabi bekam dekat sini. Ni sini tepi ni, dekat sini. Tepi tengkuk ni belakang ni. Kan yang satu tengah tu belakang tengkuk kat sini Nabi bekam satu, dan satu lagi belakang bahu kat mana? Dekat ni, kena tunjuk. Kena tunjuk cikgu Mizi. Minta bantuan cikgu Mizi, saya nak tunjuk. Nabi bekam, cikgu Mizi enggak ada sana. Tak, cikgu enggak ada sana. Tak, cikgu maaf saya nak tunjuk je. Okey, Nabi bekam satu sini, dua, satu lagi kat sini. Sini. Satu sini, dua, satu sini. Ni dalam hadis ni Nabi bekam. Baik, terima kasih cikgu. Baik, jazakallah khair. Okey, baik. Jadi Nabi bekam kat situ. Okey, wa bihi qala haddathana Harun bin Ishaq qala haddathana Abdah an ibni Abi Layla an Nafi' an ibni Umar radhiyallahu anhu ma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam da'a hajjaman fa hajamah wa sa'alahu kam kharajuk fa qala thalathatu asu' fa wada'a anhu sa'an wa ataahu ajrah. Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu beliau meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memanggil seorang tukang bekam. Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam pun dibekam dan bertanya kepada tukang bekam itu, "Berapakah pajak yang kamu perlu bayar kepada tuanmu?" Tukang bekam itu menjawab, "3 sa', 3 gantang." Dia punya pajak dia, satu hari kena bayar. Selepas itu pajak tukang bekam itu dikurangkan 1 sa', iaitu sehingga menjadi 2 sa'. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberinya upah sebanyak 2 sa'. Ini sebenarnya ini riwayat yang sama dengan tadi tu. Iaitu yang dimasukkan dalam hadis ni iaitu Abu Taibah tu. Abu Taibah, Nabi kata satu hari kena bayar berapa pada tuan? Dia kata 3 sa'.
Nabi pun bincang dengan tuan dia supaya kurangkan, akhirnya jadi dua sa' sahaja. Baik. Wa bi qala haddathana Abdul Quddus ibn Muhammad al-Attar al-Basri qala haddathana Amr ibn Asim qala haddathana Hammam wa Jarir ibn Hazim qala haddathana Qatada an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtajimu fil akhda'in wal kahil wa kana yahtajimu li sab'a asharata wa tis'a asharata wa ahida wa ishrin. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam di dua urat sisi tengkuk dan antara dua bahu. Ni tadi dah tunjuklah. Tadi telah ditunjukkan di mana tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbekam. Baik. Baginda sallallahu alaihi wasallam berbekam pada tarikh 17, 19 dan 21. Ini antara tarikh yang disunatkan berbekam. 17, 19 dan 21. Sebenarnya tuan-tuan, poin dalam hadis ni ialah sunat berbekam tengah bulan. Tengah bulan, antara tengah bulan tu dalam lebih kurang 11 hari bulan sampailah ke sebelum dalam 21, 22, 23 tu sampai situ. Tengah bulan. Awal bulan tak digalakkan dan akhir bulan pun tak digalakkan. Bulan yang dimasukkan di sini bulan Islam, Qamariyah. Contohnya 1 sampai lebih kurang 1 sampai 10 hari bulan tak digalakkan bekam. Dan juga akhir bulan lebih kurang dalam 24, 25, 26 bila hari dah bulan gelap. Hari dah mula gelap bulan, maka tak disunatkan berbekam. Nak bekam juga tak boleh, tapi tak digalakkan. Kenapa para ulama ada sebutkan, macam Ibnu Qayyim tulis bahawa pada tengah bulan, awal bulan dan akhir bulan darah seseorang itu ialah sejuk, maka waktu tu tak disunatkan bekam. Tapi bila dah makin naik bulan, tengah pergi menuju tengah bulan, lagi-lagi bila time bulan purnama dan sehingga bulan purnama tu makin berkurang, maka waktu tu darah panas, waktu tu bagus bekam. Waktu tu digalakkan berbekam. Jadi kalau nak bekam, boleh pilih tarikh 15, 17, 19, 21. Itu disunatkan bekam. Dan digalakkan juga tarikhnya ialah pada tarikh digalakkan pada tarikh yang ganjil. 17, 19, 21. Okey, baik. Wa bi qala hadathana Ishaq bin Mansur qala anba'ana Abdul Razzaq an Ma'marin an Qatada an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa murimun bimalalin ala dhahril qadam. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam di bahagian atas telapak kaki. Ketika itu baginda sallallahu alaihi wasallam sedang berada dalam keadaan ihram di tempat yang bernama Malal. Malal yang tempat lah antara Mekah Madinah, tempat yang dia tak jauh daripada, tempat itu tak jauh daripada kota Madinah. Nabi SAW berbekam. Nabi bekam kat ni, kat kaki. Nabi bekam dekat kaki, bukan kat tapak kaki, dekat atas tapak kaki. Bukan telapak kaki tau, dekat atas tu, atas tapak kaki. Maknanya kan kita pijak, bukan tempat pijak, atas ni Nabi bekam kat situ. Dan waktu tu Nabi bekam dalam keadaan berihram. Maknanya ketika ihram tak salah berbekam. Maknanya tidak melanggar pantang larang ihram berbekam. Okey, kita baca bab 18 ni, betul tutup majlis. Ni pun nama je. Okey, baik. Babu maja'a fi asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab berkenaan dengan nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, ni pun dua hadis je, tiga hadis je. Wa bi qala hadatsana Sa'id bin Abdul Rahman al-Makhzumi wa ghairu wahid qalu hadatsana Sufyan an az-Zuhri an Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im an abihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innali asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmadu wa ana al-Mahi alladhi yamhullahu bihal kufra wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami wa ana al-Aqib. Okey, Jubair bin Mut'im radhiyallahu taala anhu, beliau berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku memiliki beberapa nama. Nabi bagi tahu aku ada beberapa nama. Aku adalah Muhammad, aku adalah Ahmad, aku adalah Al-Mahi, iaitu yang dicipta oleh Allah bagi menghapus kekufuran, dan aku adalah Al-Hashir. Aku adalah Al-Hashir.
Aku adalah Al-Hashir, iaitu yang mengumpulkan. Kerana umat manusia dikumpulkan mengikut jejakku, aku adalah Al-Aqib, iaitu yang mengakhiri. Makna Al-Aqib iaitu tidak ada lagi Nabi selepas Nabi SAW. Ini dalam hadis ini sebut lima nama Nabi. Muhammad, Muhammad mana yang selalu dipuji-puji. Ahmad yang terpuji. Mahi, Mahi mana yang melenyapkan atau yang menghapuskan. Dan satu lagi ialah, itu nombor tiga. Nombor empat, Al-Hashir. Hashir mana yang menghimpunkan. Apa makna menghimpunkan? Hari kiamat nanti Nabi akan kumpulkan seluruh umat di hadapan Nabi SAW. Sekarang itu dipanggil Al-Hashir. Dan nombor lima ialah Nabi dipanggil Al-Aqib. Al-Aqib ni maksudnya orang yang datang last sekali. Maksudnya Nabi SAW penutup segala Nabi. Kita sambung. Wabi qala haddathna Muhammad ibn Tarif al-Kufi qala haddathna Abu Bakr ibn Ayyash an Asim an Abi Wail an Hudhaifah radhiyallahu anhu qala laqitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuqil Madinah faqala ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Nabiyur Rahmah wa Nabiyut Taubah wa ana al-Muqaffa wa ana al-Hashir wa Nabiyul Malahim. Baik. Sayyidina Hudhaifah bin Al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, aku bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di beberapa jalan di Madinah. Mana di satu jalan di Madinah. Lantas baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku adalah Muhammad. Aku adalah Ahmad. Aku adalah nabi yang menyebarkan rahmat. Maksudnya ana Nabiyur Rahmah. Ini nama yang ketiga, Nabiyur Rahmah. Satu lagi Nabiyut Taubah. Nombor empat kan. Aku adalah nabi yang memerintahkan taubat atau nabi yang banyak bertaubat. Kemudian satu lagi Anal Muqaffa. Aku adalah Al-Muqaffa, iaitu orang yang diikuti jejaknya. Okey, aku adalah Al-Hashir, iaitu yang mengumpulkan. Tadi saya dah jelaskan apa makna Al-Hashir. Ada satu lagi, dia tertinggal dekat sini. Dia tertinggal dekat sini. Tambah sikit, Nabiul Malahim. Ni tambah sikit, tertinggal dekat sini. Dalam terjemahan kita hijau tu tertinggal tu. Yang terakhir sekali, Nabiul Malahim. Aku ialah Nabi yang aku adalah Nabi yang menganjurkan peperangan. Peperangan di sini maksudnya peperangan jihad lah, untuk menentang orang kafir. Maksudnya Nabiul Malahim. Aku adalah Nabi yang menganjurkan peperangan. Maksudnya memerangi orang kafir dalam jihad dan dengan syarat-syaratnya. Okey. Wabihi qala haddathana Ishaq bin Mansur qala haddathana Nadhr bin Shumail qala anba'ana Hammad bin Salama an Asim an Zirrin an Hudhaifah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu bima'nah hakadha qala Hammad bin Salama an Asim an Zirrin an Hudhaifah radhiyallahu anhu. Okay, riwayat ini sama seperti di atas. Kalau kita tengok dalam hadis ni ada lima nama Nabi. Lepas tu ada lagi tambah. Dah lima. Yang keenam Nabiur Rahmah. Yang ketujuh Nabiut Taubah. Yang kelapan Muqaffa. Dan yang ke-9 iaitu Hashir. Dan yang ke-10 Nabiul Malahim. Adalah hadis ni sebutkan, dalam kitab ni sebutkan 10 nama Nabi. Tapi para ulama lain ada karang lagi nama Nabi, nama Nabi yang lain. Para ulama sebutkan bahawa kathratul asma' tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya nama ialah menunjukkan kepada mulianya si penama tu. Banyaknya nama menunjukkan kepada mulianya si penama tu. Jadi Al-Imam Asy'arani rahmatullah alaihi ada sebutkan bahawa Nabi SAW sebenarnya ada 1000 nama. Dinukilkan daripada para ulama sufi, Nabi ada 1000 nama. Tapi sebenarnya nama-nama itu sebenarnya hakikatnya pujian. Dan beliau kata juga Allah ada 1000 nama. Yang kita sendiri maklum 100 Asmaul Husna. Jadi Nabi ada 1000 nama, Allah juga ada 1000 nama. Sebenarnya nama yang banyak itu ialah hakikatnya pujian. Jadi macam Al-Imam Al-Juzuli rahimahullahu ta'ala, beliau ada susun nama Nabi. Yang mana dalam nama Nabi itu 201. Lepas tu datang lagi ulama' lain. Ulama' yang kemudian Maulana Musa Rohani Al-Bazi rahimahullah, beliau telah susun selawat dan dalam tu menghimpunkan nama Nabi. Dalam tu 805 para Nabi. Di India ada satu orang alim, dulu di Pakistan, namanya Asy-Syeikh Mahdum Hashim At-Tatawi rahimahullahu ta'ala. Ulama' besar hadis dan baru juga meninggal. Beliau telah susun nama Nabi dan beliau juga dalam buat dalam bentuk selawat. Dan hasil kumpulan beliau, nama Nabi ada 1137. 1137. Itu disusun. Maksudnya nama Nabi begitu banyak, tetapi ialah pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, wallahu alam, sampai itu saja, nanti kita sambung lagi. Kat mana majlis seterusnya? Ini asalnya dua majlis ni boleh katam, insya-Allah. Sabtu kan? Tak tahu lagi.
Tak ada tempat lagi. Sabtu ni free lah, boleh tengoklah nanti. Nanti kalau apa beritahu nantilah. Jadi Sabtu ni boleh satu majlis lagi, dan Ahad insya-Allah saya cuba khatam dengan di sini insya-Allah. Dan baik wallah alam. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.